Tahu tak murid-murid, apabila kita menandung bola dengan menggunakan kepala kita tanpa apa-apa perlindungan, otak kita ni akan tercedera. Ha. Ayah. Ha, apakah yang kita akan belajar pada hari ini? Hari ini, kita akan belajar tentang sistem rangka manusia. Sistem rangka manusia terdiri daripada beberapa bahagian. Tengkorak, tulang rusuk, tulang tangan. Tulang belakang, dan juga tulang kaki. Mari kita lihat fungsi-fungsi bahagian-bahagian tersebut. Ini adalah otak kita. Tengkorak berfungsi untuk memberi bentuk kepada kepala dan juga melindungi otak daripada tercedera. Apakah fungsi tulang rusuk? Ada paru-paru di sini, hati dan juga jantung. Kesemua ini adalah organ dalaman yang dilindungi oleh tulang rusuk kita. Tulang tangan berfungsi untuk mencengkam objek dan meluruskan tangan. Selain itu, ia boleh digunakan untuk melakukan pelbagai aktiviti tangan. Tulang belakang adalah sangat penting kepada manusia. Ia membolehkan manusia berdiri tegak. Tulang belakang menyokong tubuh serta membolehkan seseorang berdiri tegak. Apakah fungsi tulang kaki? Tulang kaki membolehkan manusia untuk bergerak, berlari, bercangkung dan juga melompat. Seterusnya, kita akan belajar tentang sendi. Apakah itu sendi? Sendi ialah tempat sambungan antara dua tulang atau lebih. Mari kita lihat kedudukan sendi di seluruh badan manusia. Sendi leher, sendi bahu, sendi siku. Di sini ialah sendi pergelangan tangan. Sendi pinggul berada di sini. Sendi lutut berada di situ. Dan akhir sekali, sendi buku lali. Sekarang kita perhatikan fungsi sendi. Seorang penari dan juga seorang pemain bola keranjang
apakah persamaan antara mereka? Sendi dapat membolehkan pergerakan. Lajunya penunggang basikal ini. Fungsi sendi yang kedua ialah keboleh lenturan tubuh. Mari kita lihat kepentingan sistem rangka. Sekiranya tiada tengkorak untuk melindungi otak kita, otak akan tercedera apabila terlanggar. Tertidak dapat berdiri tegak dan menyokong tubuh kita. Organ dalaman akan tercedera apabila bersukan. Hey, nampaknya sudah habis pembelajaran kita pada hari ini. Kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya.